buat, pihak polis telah berjaya merampas satu helai baju, satu helai baju t-shirt warna hitam, satu topi warna kelabu, satu helai baju t-shirt tulisan Fendi Roma, satu helai sweater, satu helai seluar jeans, satu helai baju t-shirt bertulis Harimau Melaya. MO kesemua suspek ini, yang pertama, kumpulan ini mensasarkan kedai Seber Neka yang beroperasi 24 jam, kedai 7-Eleven. Dan senjata yang digunakan oleh kumpulan ini adalah parang dan juga kapak. Hasil yang disamun adalah untuk kegunaan mereka sendirilah. Okey, untuk makluman semua juga, okey ya. Maklumat kita boleh beri ataslah daripada, kalau you orang tengok, ini adalah rampasan-rampasan terhadap pakaian-pakaian yang dipakai oleh suspek geng Jepat ni, okay, semasa melakukan samun, di mana kita comparekan dengan CCTV yang kita rampas dan pengecaman yang dibuat oleh pihak pengadu itu sendiri. Pihak polis menyeru kepada orang awam, sekiranya mempunyai apa saja maklumat berkaitan dengan jenayah, minta disalurkan kepada pihak polis, khasnya IPD.